Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi, alright, Alhamdulillah Apa khabar anda semua pada malam ini 8.30 malam Seperti mana yang saya apa panggil Janjikan malam ni kita akan live Bertujuan untuk kita discuss tentang Bagaimana nak bina leader dalam bisnes Apa khabar anda semua, cuba komen dekat bawah Alright, anda sedang bersiaran daripada mana pada malam ini? Ah, okay, alright. Cuba komen dulu dekat bawah. So that kita um, kita tahu anda sekarang berada di mana. InsyaAllah, kita tukar sikit. Ah, okay, alright. <laughs> Saya nak mirror image sebab mungkin anda baca baju ni jadi terbalik nanti kan. Alright, apa khabar anda semua? Cuba komen dekat bawah. Alright, daripada Johor Noraz. Alright, ada daripada Johor, ada daripada Kota Damansara pun ada. Alhamdulillah. Alright, so stay tune guys. So malam ni kita punya topik is very uh, dia panggil apa? Interesting, super interesting. Sebab malam ni saya akan uh, jemput salah seorang kita punya student. Alright, yang uh, belajar strategi marketing buat bisnes dengan cara yang betul, dan beliau dah pun menjana jualan sehingga pada uh, November sekarang November beliau dah buat jualan hampir uh, lebih bukan hampir 944 juta dan target beliau untuk tahun ini tahun 2022 beliau akan buat insya-Allah 1.2 bilion ringgit Malaysia jualan insya-Allah. Apa orang yang nak tahu? Strategi, cuba komen dekat bawah. Saya. Ha, cuba komen dulu dekat bawah. Saya. Okey. Alright? Ha, InsyaAllah kita akan bersama dengan uh, Tuan Erman sekejap saja lagi. Okay? So sebelum saya jemput Tuan Erman, saya perlukan komitmen daripada anda. Oh, duduk jauh pun tak apa sebab kita ada, kita ada apa? Kita ada, kita ada, kita ada mic. <laughs> saya perlukan komitmen daripada anda untuk anda semua klik butang share dekat bawah ni. Mana dekat bawah ni? Klik butang share supaya lebih ramai sahabat-sahabat kita boleh bersama dengan live kita dan belajar sama-sama bagaimana untuk anda membina leader dalam team anda dan insya-Allah leader itu boleh membina bisnes kita pergi ke next level dan bukan saja kita belajar kita akan uh, dipanggil apa dapat real case study bagaimana salah seorang student kita menghasilkan 944 juta tahun ni dan insya Allah akhir tahun target beliau adalah 1.2 bilion. Berapa orang yang nak tahu 1.2 bilion? Yang live daripada mana-mana ni kan? Insya Allah. Alright, okay. Baik, so saya rasa tanpa melengahkan masa lagi, kita akan jemput uh, kita punya uh, speaker, oh, speaker eh, yang akan berkongsi dengan anda. Kita akan buat a very short Punya video untuk sharing untuk anda pada malam ni, maybe like setengah jam supaya anda semua dapat insyaallah manfaat. Dan saya akan sharekan kepada anda macam mana untuk anda dapatkan buku ni secara percuma. Sales funnel evolution rahsia letupkan jualan di online. Berapa orang yang nak? Kalau saya bagi buku ni secara percuma, cuba komen dekat bawah. Siapa yang nak buku ni secara percuma saja? Buku ni um, saya tulis uh, apa panggil? Saya tulis berdasarkan pengalaman saya berniaga secara online start tahun 2008 lagi sampai sekarang. Alhamdulillah. Saya nak bagi secara percuma saja buku ni. Di akhir live ini saya akan share kepada anda bagaimana strategi untuk anda dapatkan buku ni secara percuma. Okey? InsyaAllah buku ni ada berapa kata buku surat ni. Yang paling interesting adalah satu story bagaimana Royal Albert Hall London. Tahu tahu tak Royal Albert Hall London? Kutip 325 juta pound sterling jual barang tak wujud. Ha, ini salah satu bab yang anda boleh baca. This is the real case tadi. Bagaimana Royal Albert Hall London. Ha, ini saya, gambar saya dekat Royal Albert Hall London bersama dengan mak saya. Okay? Waktu first time saya pergi ke Royal Albert Hall London ni, uh, dia ceritakan strategi macam mana alright, uh, dia panggil apa Royal Albert Hall London ni Raja pada ketika itu, ha, raja pada ketika itu kumpul duit untuk membina Royal Albert Hall London ni. Ha, duit tak ada. And then duit tersebut beliau berjaya kumpul, raja tersebut berjaya kumpul 325 juta pound sterling. Saya sharekan dalam buku ni. Alright. So siapa yang nak dapatkan buku ni, stay tune guys di hujung rancangan ni. InsyaAllah. Baik, so kita akan jemput Tuan Erman untuk bicara soal bagaimana beliau dan tim beliau nak capai 1.2 bilion tahun ni jualan. Right? So stay tune, anda akan belajar so much untuk malam ni. So macam mana kita nak Jemput. Alright, accept. Connecting. So tengok boleh ke tak ni. Alright, kita tengok adakah uh, Sir Erman kita dah berada di talian. Oh, Sir Erman. Assalamualaikum Sir Erman. Boleh dengar saya tak? Assalamualaikum Ah, okay, alright. Okay ke ni Tuan Badi? okey tapi saya tak nampak tuan airman punya video mana nak tekan ni tuan buddy using audio kejap Ya. Yeah. cuba check turn off you can turn, turn on again at any time cancel Ah okey okey nampak tak okey saya dah yeah. nampak tuan Herman. nampak tak saya sudah nampak sir Herman kita Nampak ke? Nampak, nampak, nampak tu ada. Kita tu. Elok? Saya daripada tadi lagi nampak ni. La ilaha illallah. Okey, okey, okey. Tu dia nampak saya? Eh, nampak. Ensem ensem sungguh tu. Ah, ha, yang tu betul lah. Tak, cumanya sekarang ni gambar saya kecil ni betul eh? Itulah, saya pun tak tahu macam mana. Ini first time saya nak buat live guna benda lah ni. Okay. Cik, betul lah kot. Dia memang jadi kecil kan tu eh? Ya lah kot. sekarang dah tak ada, tak ada, tak ada gambar dah. Sekejap. Sekejap. Ada orang tanya saya. Betul-betul-betul gambar kotak memang kecil. Oh okey. Ada yang komen. Betul-betul gambar kotak memang kecil. Oh macam tu eh. Borak-borak ah. kan gambar kecil. <laughs> <laughs> okey tak apa. Gambar kecil pun tak apa. Yang penting gambar tuan guru yang besar tu. Eh, hey, masya-Allah. Hey. Tapi yang penting gambar kecil pun Hah? baby face. Ah, itu betul. Itu itu memang ini tanpa guna tanpa gunakan sebarang efek eh memang originally wajahnya begitu. <laughs> <laughs> ya, ya, Fadih, ya, ya. Ya, Tuan, Tuan Fadi, Assalamualaikum. InsyaAllah. Okay ya, ah, Tuan Fadi, Assalamualaikum. Okey ke? Ya, okey. Okey, okey, okey. ya, saya setting sikit je lagi. Ah, ha, dah should be okeylah. Okeylah Tuan Fadi, seadanya lah ya. Seadanya, jalan. Kita bismillah jalan. Okay. Alhamdulillah. Yang penting boleh dengar suara saya dengan baik? Boleh, boleh. InsyaAllah. Loud and ah, clear. Okey, okey. Okay. okay, okay. Alright. Fantastic. Let's go. Okey, bismillah. So malam ni kita nak just borak santai. Kita nak sharekan kepada kita punya um, kita punya orang yang sedang melihat lah. Rezeki dia lah tu. Yang tengok, yang view, yang nak belajar malam ni, rezeki dia insyaAllah. Mm hmm. Kita gitakan em um, case study sebenar bagaimana uh, Sir Erman kita. Uh, ada apa mungkin ada fans-fans Sir Erman kita kan. Uh, mungkin ada saya suka tengok video uh, ada satu video tu yang nak terjun masuk dalam apa semak-semak. Ha uh, semak uh, semak Jadi saya share saya perkenalkan dululah Sir Erman kita ni macam mana. Alright. Uh, kepada semua yang sedang live dengan kita Syedman adalah uh, Kita punya student Yang beliau adalah pakar Untuk anda ni uh, Jual beli benda yang Bukan hari-hari anda beli Most probably Anda beli satu benda tu Sekali seumur hidup je Ada setengah orang macam tu lah Kan Ada hmm. orang dia beli uh, Berkali-kali seumur hidup dia Ada orang Dia beli tapi tak manfaat Tak dapatkan dia pun Tapi dapat anak cucu cicit dia Dapat manfaat tu Uh, pun ada juga. Jadi tuan Erman ni pakar kepada uh, apa jual beli hartanah. Uh, kalau anda nak nak tahu macam mana nak beli hartanah, nak buat uh, apa panggil uh, hartanah ni ada empat layer yang paling banyak uh, dekat bawah first home buyer kan. Uh, ya. Yeah. Tu semua tuan ni memang punya uh, ilmu. Cuma yang menariknya yang kita nak share pada live ni adalah tentang Bagaimana uh, daripada perubahan yang berlaku, takdir Allah uh, pada akhir tahun lepas Something happen uh, kepada Tuan Irman dan Alhamdulillah dia swing kita punya target Kita rancangnya straight tapi Allah nak suruh pergi ke uh, belah lain Tetapi belah lain yang pergi itu akhirnya memberi result yang luar biasa Pencapaian Betul. daripada 300 orang ejen Naik kepada 4,300 If I'm not mistaken Last kita jumpa betul tak? Setakat hari ni Tuan Fahdi 4,450 dah Oh 4,450 Exact number hmm. Alhamdulillah yeah. 4,450 Dan daripada 300 Naik 4,450 agent And then hmm. uh, Daripada Jualan yang tahun lepas tu Akhirnya meningkat Dan target It's a very awesome punya target untuk dapat 1.2 billion tahun ini. Dan InsyaAllah. So far yang saya diberitahu, saya tak tahu update terbaru closing maybe on uh, 31st of October berapa tapi last kita jumpa 944 juta so far. 994 juta tu apa ni? 994 dah. Masya Allah. Yeah. 994. <laughs> okay. So the floor hmm. is yours. Mungkin okay, boleh Tuan Iman ceritakan perjalanan macam mana kan. And then what you have done so far with your team mm. untuk achieve that result. InsyaAllah. Silakan. Bismillah. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia, mualim tuan guru saya, saya punya sifu, maha guru, tuan Haji Fahdi Ghazali. Aa, kepada tim Final Evo dan juga kepada tuan-tuan dan perempuan yang hadir dalam sesi live sharing santai pada malam inilah So pertama sekali saya rasa satu penghormatan yang sangat tinggi lah apabila tak kala saya terima mesej jemputan live oleh tuan guru saya sendiri <laughs> semoga jemputan live ini dengan sesi saya bersantai bertukar soalan dan juga uh, meraihkan soalan tuan-tuan puan dapat memberi sedikit sebanyak inspirasi, panduan, tips, rahsia dan sebagainya lah bagaimana saya lakukan dan bagaimana saya dahulu sebelum jumpa Funnel Evo dan bagaimana dua corner penting Funnel Evo hadir dalam business decision saya So sebagai pemula bicara tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sebagai panduan kita sebagai businessman, kita selalu berada di corner-corner decision yang penting. Kalau kita tak ambil corner tersebut dengan baik, kita teruskan perjalanan seadanya, somehow kita akan melalui ranjau, challenges, kesilapan, kerosakan, uh, ke kerugian dan sebagainya. So that's where lah hadir dengan izin Allah lah tuan-tuan. Kita tak dapat nafikan lah tuan Haji eh. Dengan izin Allah, Qadarullah, Allah Allah hadirkan tuan Fadi dengan tim bersama-sama ketika dua corner penting. Okey, apa saya nak cerita sini? Corner pertama, tak kala kami ada satu subsidi subsidiary namanya Aerial Academy Senai Merah. Aerial Academy ni adalah feeder kepada Aerial Property Senai Merah. Aero Property ni agensi hartanah. Aerial Academy yang menjalankan kursus-kursus yang melibatkan perunding dan juga pelaburan hartanah. So masa tu Tuan Afadi ingatlah kisahnya kan. So saya berada di dalam satu keputusan yang last duit dah habis dah. Habis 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 dana dah. Di mana apa kami buat semuanya boleh dikatakan silap. Serba tak menjadi, serba tak kena, serba tak menguntungkan. Bisnes kita economically yang pertama paling penting kita buat untung dahulu. Itu yang paling penting. Cerita hmm. pasal uh, perkara lain tu itu kemudian. Pertama sekali objektif kita buat bisnes pasal nak buat untung. Tapi kami waktu itu tak buat untung langsung kan buat khusus ramai orang ada oh, orang ambil gambar apa semua siap orang jealous lah kata oh banyak buat duit apa semua tapi bila kira-kira balik sekali tengok-tengok rugi -tengok, alhamdulillah bincang dengan bincang dengan team lepas meeting postmortem berapa kita rugi kali ni ha, dia jadi macam nak bincang berapa rugi banyak ke rugi sikit <laughs> so buat khusus pun dalam keadaan orang tak ada buat funnel kan somehow that's why kita understand that's why kepentingan funnel customer journey customer experience so semua tu kami belajar bila jumpa dengan tuan Fadilah so di dalam corner tersebut saya bagi tahu dengan team kita kena berguru ni tak boleh dah ni penat dah kita buat benda dalam keadaan trial and error kalau trial error profit tak apa juga asyik trial error trial error trial error dah bila nak untungnya <laughs> Sungguh that's why saya minta dengan tim saya saya ingat lagi so masa tu tim saya hubungi Funny Evo Funny Evo start lah untuk uh, bagi tahu package bagi tahu saya kata tak payah cerita banyak-banyak saya nak yang paling premium Apa dia yang paling premium <laughs> kalau boleh dia punya personal coaching tu duduk serumah dengan tuan Najib Fadi kalau boleh <laughs> Kalau kalau ada dia punya packagenya begitu Kan maksudnya kalau duduk serumah ni kejap-kejap boleh tanya, kejap-kejap boleh tanya. macam itulah kan dia punya simulationnya begitulah. Nak bagi tahu yang seorang anak murid ready untuk serahkan diri dan ready untuk belajar. Kan dia ada pepatah kat tu Haji kan. Whenever the student is ready, the teacher will appear. And somehow itulah doa kita Allah sambut dan Allah hadirkan final evo masa tu dan hadir betul ke restructurekan balik kita punya uh, funneling, kita punya value, kita punya product, pricing, packaging dan sebagainya daripada company yang hampir tutup dalam 2021 saja kami berjaya buat setengah juta. 500 ribu. Ini cerita daripada zero kepada revenue sebanyak 500 ribu. So, student-student dapat belajar dengan baik. Semua student yang join dapat sampai ke destination yang kita inginkan, impian mereka. Dapat beli rumah, dapat jadi perniagaan tanah, dapat buat pelaburan tanah. Banyak kan? Because why? Kemas dia punya funneling tu dengan baik. Customer journey tu. Itu corner pertama. Tuan-tuan dan puan, penting sebab tu sebagai kalau yang hadir malam ni 89 orang ni tuan haji semuanya businessman so kita selalu berada dalam keputusan yang begitu. Yeah. So saya telah membuat keputusan. Saya memang sujud syukur dengan tim we had made the best decision, business decision pada ketika itu, pada waktu itu. Kenapa? Kalau kita tak buat keputusan, kita tangguh cari tuan guru, sebenarnya kita juga sedang buat keputusan. Yeah. Keputusan kita apa ketika itu? Kita tangguh. Mana kan? So damages tangguh pun oh. ada konsekuensi satu sendiri. Jadi, itu corner yang pertama. Corner yang kedua tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Untuk corner kedua, saya nak test satu teori, boleh tak? Silakan tuan Haji. Uh, tim saya ada bagi tahu macam mana kita nak duduk sebelah-sebelah. Ni tim saya mesej saya lah. Dia kata uh, tuan Herman keluar dulu. Kemudian view, view saya punya video, saya invite. Bukan Tuan Herman request. Okay. Dia kata macam tu, saya pun tak tahu. Kita cubalah kalau jadi kecil juga, kita pun jalan je lah. Untuk masuk saya online, keluar. kita, Tuan Iman keluar dulu. Okay. Saya, saya keluar ni bukan keluar rumah tu Haji eh. Ya? Saya duduk ah, dengan Jangan, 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 nah. jangan. jangan. <laughs> saya keluar sekejap eh. Ya? Boleh, boleh, boleh. Alright, okay. Tuan Iman dah keluar. Okay. Dan kita tunggu Tuan Iman masuk balik. And then saya akan invite. Macam mana saya nak invite Tuan Hilman? Okay, alright. Sekejap. <laughs> okay. Jadi saya macam mana saya nak invite um, guest. Okay. Viewers invite. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Invite saya. Okay, kita tengok. Boleh jadi besar ke tak? Tak boleh, jadi kecil jugalah. Taiman, boleh dengar saya tak? Boleh. Boleh, masih kecil lah Taiman. Mungkin ada, saya sekejap eh. Saya kena cari enhance effect, sticker, music, sound effect, mirror image. Tak ada lah cara lain. Yang ni nak suruh nampak lagi cantik. Tak ada. Oh, tu okay. Haji tak payah cantikkan lagi. Dah cantik dah tu kata. <laughs> Okeylah tak apalah. Kita sambunglah cerita kita. Di corner kedua pula. InsyaAllah nanti tim saya. Itu eh, tu, ]kan tu kata Aisyah Nabi tu bagi co-host tu tu Haji bukan? Kena bagi, kena setting as co-host. Okey macam mana saya nak buat co-host ni? Ah luar biasa ni saya nak buat kerja macam ni ni. Setting. Sekejap eh. Hmm. Saya Tuan Haji p... jangan salah tekan setting. Nanti Tuan Haji yang jadi kecil, saya jadi besar. Tekan. Tak ada masalah. Okey. Macam <laughs> mana jadikan saya co-host? Sekejap ha. eh. Saya check. Okay, add. ha, dah terlalu banyak recommendation ni Jadikan saya co-host Co-host, macam mana saya jadikan co-host tu Macam mana saya nak jadikan je eh Comment saya try. Okay. Moderator tak jadi juga. Eh hey, ada lagi tak? Uh, apa dia panggil? Setting apa lagi? Apa lagi setting yang anda boleh recommendkan saya untuk uh, apa panggil untuk untuk kita jadikan Tuan Erman besar? Dia tak perlu jadikan saya besar. Saya memang saiz besar Tuan Rodi kata. gambar tu jadi besar don't think dekat area this area might be this area manage moderator access uh, okay mute lock promotion tak ada dah so, semua sudah pun saya check tak boleh lah tak apalah kejalanlah insyaallah hopefully yeah, ada ada lah boleh, apa panggil, boleh dengar apa yang Tuan Herman share kan. InsyaAllah kita dapat, uh, apa panggil, input-input. InsyaAllah, silakan. Corner kedua pula. <laughs> okay, somehow dalam perjalanan saya sebagai salah seorang uh, student, president, package yang paling tinggi sekali. Maksudnya kalau kata dari segi pakej package yang disediakan oleh Fani Evo ketika itu Saya pilih whatever yang paling premium Yang paling hampir dengan Tuan Fadi So berada dalam tempoh tersebut cukup dah Tempoh setahun tersebut Saya bersama dengan Tuan Fadi dan tim Tim Fani Evo cukup dah Untuk membawa saya kepada dua corner keputusan yang besar Yang saya ambil tersebut Yang ada kos yang tersendiri Which is something yang betul-betul melonjakkan sales saya Dan juga banyak membuka team, pandangan dari segi skill dan juga dari segi tactical macam mana nak buat bisnes saya ketika itu dengan baik. So itu Ideal Academy. Dan Alhamdulillah Ideal Academy ketika itu sudah berjalan dengan baik. Somehow dia dah jadi satu sistem uh, SOP, somehow something yang repetition saja. Tinggal nak mencari student-student baru dan sebagainya. So, corner kedua pada ketika itu tuan-tuan dan puan, saya dan juga agensi yang tanah. So, sekarang ni kita lihat kepada parent company kami pula iaitu Airreal Properties Sdn Bhd. Kami pada ketika itu dalam proses baru sahaja merge dengan IQI yang membentuk IQI Airalty pada hari ini. So pada ketika itu memerlukan ilmu rekrutmen yang padu, memerlukan ilmu bagaimana nak design team, bagaimana untuk design structure yang betul. Banyaklah perkara-perkara ilmu-ilmu yang diperlukan and somehow pada ketika itu menjimatkan masa, menjimatkan kerugian, menjimatkan apa-apa uh, jalan yang silap yang bakal kami ambil. Tuan hmm. Fahdi timbul dan terus susunkan structure tersebut. So saya ambil yang pada ketika itu peruni hartanah kami berdaftar hanya sekadar ramai 350 orang. Pada ketika itu dengan 350 tu pun kami dah rasa macam okey dah ke dah cukup ramai dah. Tapi alhamdulillah dengan ilmu yang padu, framework yang betul, tactical, teknikal, funneling yang betul, alhamdulillah setahun berlalu kami dah berjaya mencapai 4450 Perunding Hartanah setakat hari ini. Ini pun baru saja bulan 11. Baru masuk bulan 11. Okey, Tuan, Tuan Haji, sebenarnya kami target hujung tahun 4,000 tu. Tapi bulan 10 dah capai dah. Okay, insyaAllah. Okey, kita kita hmm. dapat lagi satu ni. Uh, strategi. Saya nak juga Tuan Herman duduk sebelah saya. Kok mana-mana pun. Kita kena kasi jadi. jadi <laughs> tim <laughs> saya kata, Tuan Herman kena keluar dan buat live sendiri. Tuan Herman live, saya live. Ha. Kemudian klik button ni terus jadi. Ha itu. So, tuan Iman buat live dulu. Boleh tak? Saya keluar, saya buat live eh. Okay. Ya, tuan Iman keluar, tuan Iman buat live. Kemudian okay. kan buat host ni host ha host a live with others. Ha gitu. Saya bimbang satu je tuan fadi saya keluar ni saya buat live ramai orang masuk, saya live seorang-seorang pula nanti kan. Okay. Eh tak okay. tak tak. Insya-Allah insya Jangan, okey. Sekejap ha. eh, saya try saya live lah dulu. Jalan. <laughs> okey, nari ah. Dan Irman kena keluar aje. Okey, alright. Jadi saya kena cari Oh, faham. Alright, okey. So, saya kena cari orang yang sedang live lah dekat sini. Okay, alright friends. Saya kena check sama ada Tuan Irman dapat live atau tidak. Macam mana saya nak cari ni? Okay. Okay, saya tengah tunggu Tuan Rehman. Okay, alright. Kita cuba. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu dia. Jadi? <laughs> jadi kita ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay. Baru nampak. Hmm. Mantap. <laughs> okay. Okay, Alham eh. Stay there. Eh. Ah, jadi Tuan Rehman sedang live. Jadi... Saya pun ha. live macam tu cerita dia. Oh, begitu. Ha. Baik, saya kena live dulu baru boleh join live orang lain. Eh, tapi Tuan Herman punya ni baby face betul lah. Saya? Ya. Eh, tapi ini memang wajah saya yang sebenar tu tadi. Ini tak <laughs> bagus semayang tobat ni. Nampak macam dia betul. Ha, ah, ini pasal wuduk yang sempurna tak hilang lagi. Jadi dia ada kesan lagi lah tu <laughs> <laughs> Astagfirullah So kan? yang lain okey ke ni saya, saya tak nampak orang lain punya komen dah ni Pasal dia komen dekat Tuan Haji tu So hopefully dah okey lah kot Eh tapi Okey. Hanuman tak nampak komen Tak saya nampak dekat live saya Dekat live saya ni dah ada orang masuk uh, So Okay, uh, okay lah Tuan kalau ada soalan dan sebagainya Nanti Tuan, Tuan Haji baca kan lah. eh Dia akan nampak Saya Saya punya live akan nampak Tuan Hanuman Macam tu lah Hmm, Saya nampak Tuan Haji sebagai guest dalam live saya. Ha, so, somehow dalam live saya ni dah ada orang masuk lah. Okay. mantap. Okay. okay Alright. Okay, kita sambung. Tadi macam mana eh? cerita tadi? Macam mana kita nak... Okay, for those yang baru live dengan kita, insyaAllah. Dalam live ni kita akan uh, sesi live yang kita buat ni. Kita nak bercerita tentang real case tadi. Bagaimana Tuan Irman uh, membina daripada 350 <coughs> orang ejen sekarang ni ada 400 4450 betul hmm betul so far uh, 31 Oktober hari ni 2 November dah menghasilkan result jualan 994 juta betul eh itu setakat September tu Haji setakat September ha Oktober belum keluar eh ha kita belum tutup account lagi belum <laughs> belum tutup account lagi orang dah masuk November Oktober tak tutup akaun lagi Okay Ya so, masa, tak, masa banyak nak kira tu tu Haji Juta-juta tu Setakat September 994 juta Betul eh Betul Alhamdulillah okay. ha -ha. Baik insyaAllah Silakan Tadi kita berhenti dekat Agen Bilangan Agen ada 350 Betul Ah so somehow bila kita dalam keadaan nak grow big kan kita berada dalam keadaan nak membina empire kita nak jadi satu apa kapal yang besar yang yang fasilitinya infrastrukturnya value support yang boleh support untuk peruni hartanah yang ramai so that's why kita kena admit ah dekat situlah yang menjadi somehow kelebihan pada kami because kita cepat admit yang kita tak tahu Kan the moment kita admit sebagai businessman sungguh ni saya secara ikhlas nak bagi tahu kepada semua sawan sekalian apa sahaja bisnes dalam dunia ni insya-Allah ada je cara dia untuk berjaya. Kalau tak berjaya bisnes tu kalau kita kata bisnes ni memang tak boleh pergi maksudnya takkan ada orang berjaya bisnes tu. Kalau ada orang berjaya bisnes tu maksudnya something wrong with us bukan something wrong with the business contoh lah kalau kita kata oh, kita buat tudung contohlah kan contoh senang kan oh, bisnes tudung sekarang tak laku lah tak ada orang bagi tudung contoh kita buat andaian begitu kan jawapannya salah kalau selagi kita jumpa ada orang yang berjaya buat bisnes tu dengan baik kaya, jutawan empire dan sebagainya maksudnya there's nothing wrong with the business something yes. wrong with us so kami cuba dengan apa formula, strategi pengalaman yang kami ada ketika itu somehow impactnya ada tapi tempias impactnya terlalu kecil jadi lambat pula kita nak grow kan kita nak grow big kita nak buat satu kita nak orang kata apa satu impian yang mendarat yang besar kan so kita perlukan sistem yang padu so we admit kami meeting kata tak boleh ni kita tak tahu jalan tak tahu kita mesti belajar daripada orang yang pernah sampai dalam situasi begini hmm. so that's where sama juga saya kata tak payah pening let me go And see my tuan guru balik... Tuan Haji Fahdi... Uh, so dekat situ lah... Saya pergi jumpa tuan Haji Fahdi balik... Cerita balik situasi ketika itu... Apa yang kami perlu buat... Dan bagaimana... So tuan Haji... Dan juga ejen pro masa tu... Bergabung tenaga... Uh, dan somehow bagi saya personal coaching... Untuk susun balik dan sebagainya... And daripada framework... Sistem... SOP... Value... Support... Uh, technical... Semua yang diberikan itu... Dah sampai peringkat... Kita punya leaders dah automate... Mm -hmm. Dia jadi repetition of the same process... That's why somehow yeah. sekarang ni saya boleh dikatakan tak perlu untuk buat mega recruitment lagi dah. Because why ilmu itu telah diturunkan dengan baik kepada kami punya leaders. Yeah. So setiap kali kalau saya buka sistem saya je Tuan Hadi kita ada sistem namanya Atlas. Dekat situ kalau pagi tadi saya buka ada 4400 kan right? kalau malam ni saya buka mungkin ada 4460. Ha, macam tu. Hmm, Because tak. why leader-leaders kita menggunakan sistem recruitment dari segi value support yang sama dan juga benda tu dah jadi something yang uh, di repeat kepada uh, yeah, semua dalam dalam family kita. Betul tak? Kita dah Hadi? ada framework, framework. Betul, betul, betul. Kita betul. ada framework. dalam, okay ni untuk saya mungkin uh, explain sikit lah insyaAllah. For yang uh, nak success dalam business, nak buat apa-apa sahaja, uh, apa sahaja business yang kita buat. Basically we just need to know the framework, let's say marketing. What is the framework untuk kita hasilkan uh, marketing yang successful? Contoh, kebanyakan orang dia buat marketing tanpa framework yang betul, maka dia akan buat uh, marketing yang akhirnya orang bakar kalori nak faham. Saya cakap bakar kalori, Tuan Herman tambah bakar kalori tambah uh, apa dengan vitamin-vitamin sekali yang hilang, betul tak? So, bila kita punya framework yang betul dan tepat. This is very, very crucial matters. Yang kita sebagai usahawan perlu ambil tahu, orang Kelantan panggil ambil cakno benda-benda ni so that kita tak buang energy dan orang pun tak buang energy untuk faham apa yang kita sedang bawa. Yeah, betul. Ya, betul. Macam contoh Tuan Irman kata, uh, buat apa sesi apa itu, nak buat sesi recruitment, apa? Boss. <laughs> kata, okay kita akan ada satu sesi, boss. Bos tu singkat kan Singkatan kepada apa tu Aiman? Business Opportunity Sharing Session Ah, tu dia Jadi mm. orang luar Kalau kita tengok sebagai ejen Kita faham bos tu apa Tapi kalau orang luar Dia tengok bos Dia nak faham tu Dia akan pakai gallery nak faham Bos ni apa pula Business Opportunity Sharing Session Dalam tu ada apa Apa benefit untuk aku Ah semua so benda, -benda tu semua akan bakar kalori dia dan akhirnya dia belah. Yeah. Itu yang marketing kita adik Itu yeah, yang betul. Yang kita kata uh, kita kita kata doa tak makbul lah uh, apa adakah aku berdosa sehingga kan Allah tak bagi rezeki pada aku. Uh, saya ada jumpa seorang kawan saya ni tuan ni mana eh? Saya balik yeah. ke Kelantan 2-3 hari lepas. Saya pergi mengetihlah dengan kawan ada seorang ni dah lama tak jumpa kan. Dia macam setahun sekali baru boleh jumpa Setahun sekali sebab masing-masing ada kerja masing-masing kan So dia kata ada satu moment tu Business dia drop Bila business dia drop Dia kata dosa apa lagi aku tak betul-betul ni Just To the extent Alhamdulillah takdir Allah tu betul uh, Kalau kita memang rezeki ni Dia tersekat because of dosa Dosa yang kita lakukan dalam business Cuma we need to understand Allah juga uh, Nabi SAW ada Apa uh, panggil share kepada kita ni satu hadis. Hadis tu Nabi kata dia ada so uh, ketika tu Nabi jadi uh, hakim kepada satu um, orang dua orang lah Nabi jadi hakim hmm. dan Nabi buat keputusan kehakiman. Orang yang tidak keputusan itu tidak berpihak kepada dirinya jadi dia dia terus cakap hasbi Allah wa ni'mal wakil. Alright. Uh, setengah, apa uh, Allah lah tempat sebaik-baik ni kan. Uh, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Bila dia dengar tu, Nabi terus memberitahu kepada orang yang bersalah tadi tu. Dia kata, Allah mencela orang-orang yang tidak mengambil berat untuk membuat perancangan. Ha, jadi, Allah memang mencela. Mencela ni maksudnya, Allah tak sukalah orang-orang hmm. yang serah bulat-bulat pada Allah tanpa buat perancangan. Dan dalam hadis tu juga Nabi kata Allah suruh kita guna kebijaksanaan. Allah nak suruh kita rancang dan rancang guna otak. Guna kebijaksanaan. Guna ilmu. Tak ada ilmu pergi berguru. Tambah ilmu. Alright. Sebab Tuan Irman kata tadi pun kalau ada orang berjaya kenapa kita tak boleh berjaya? Maksudnya kita yang tak tahu. Orang tu tahu. Allah cakap dalam hadis Nabi kata guna kebijaksanaan. Maksudnya kita tu kena pergi belajar, tambah ilmu, ada circle yang baik untuk kita dapat knowledge ni so that kita pergi ke next level. Ha, jangan terus kata, apa panggil, jangan mudah-mudah bagi yeah. tahu rezeki. Mudah-mudah kata, uh, apa panggil, doa tak makbul. Padahal kita yang tidak melakukan perancangan. Itu ha, dia. Yeah. Untuk itu sebab kita ni kena, apa panggil, ambil inisiatif lah. Kadang-kadang ni mungkin for those yang sedang dengar lah. Antara sebab kejatuhan usahawan ni, based on satu buku yang ditulis oleh Jim Collins, right? Salah satu sebab usahawan jatuh because of arrogant. Saya dah share kepada Tuan Irman hari tu kan? Arrogant. Dia sombong. Dia bongkak. Dia rasa, cukup lah ni. Aku dah boleh buat sikit-sikit. Mesti aku boleh buat lebih banyak tanpa perlu aku pergi belajar. Walhal ilmu nak dapat RM100 berbeza dengan ilmu nak dapat 500 ilmu mengurus satu juta tak sama mengurus lima ratus ribu. Ha, tu, that's the idea. InsyaAllah. Alright. So, kita kembali kepada Tuan Irman pula. <laughs> ha. Saya share, Tuan Irman eh, malam ni. Tapi saya tertarik Tuan Haji bila cerita balik. Dia seronok dengar somehow, yelah kalau kata usahawan-usahawan yang join kita malam ni, dia seronok dengar kejayaan tapi dia akan lagi seronok dengar kegagalan. Pasal apa? Dia boleh matching dengan apa yang tengah berlaku sekarang. Tuan Haji cerita tadi balik tuan-tuan puan. BOSS tadi adalah apa yang kami tengah buat waktu itu kempen recruitment. Ini nak bagi tahu contoh orang tak pandai tapi dia lanyak aja, dia jalan aja. Okey. So kami punya percaya headline tersebut boleh laku. Ramai orang berminat nak jadi ejen hartanah. So kita runlah satu headline BOSS, be your own boss as a real estate negotiator. Bukan be your own boss as a rent. Dua terma kami pakai tu bukan sahaja kalori, vitamin, sat besi, kalsium, apa kolesterol, habis semua bakar. Tak faham-faham juga apa yang khusus kau tengah buat ni. Orang dengar BOSS ingatkan apa dia tahu? Dia macam saya tengah buat satu investment, peluang siapa nak invest. Alamak eh, bukan aku buat investment lah. Kata aku tengah buat recruitment. Kemudian kami letak pula perkataan rent. Lagilah penat orang nak fikir rent ni apa? Rent bat ke apa? Rupanya tengah nak cari ejen hartanah. So, tuan-tuan dan puan, saya cukup saya cukup suka satu contoh ni tuan-tuan dan puan. Ada satu kisah ni iaitu sebuah kapal besar. Kalau kita ambil kapal kontena besar tu lah kan. So ada masalah dekat dia punya enjin. So ramai lah engineer, foreman datang cuba beki. Beratus-ratus ribu company tu habis. Tiba-tiba datang seorang tua ni. Dia datang dalam masa lima saat saja dia ambil paku. Dia ketuk settle semua masalah. So dia pun orang pun tanya. tu, company pun tanya. Okay very good. Thank you very much for your service. What's your bill? So dia pun bagi bil ribu ringgit. So orang tu pun nak you lah balik. Apa yang kau buat 10 saat saja kau buat, 5 saat kau buat tu, kau charge RM10,000. Sila itemize kau punya bil. Okay. dia pun itemize. Paku RM5. Paku eh, paku RM5. Mengetahui di mana nak pacak paku RM9,995. Tu. <laughs> So bila saya bertemu dengan Tuan Fadi, dia bukanlah something yang seharian saya coaching, dia ajar. Tidak. Dia memberikan jalan-jalan pintas kepada terus pada jawapan yang betul. Tuan Herman, buat headline yang padu direct kepada 3M ni. Ha, ah, faham tak kan? So dia mulalah share formula 3M, cerita pasal market, cerita pasal media dan juga message. Dia tinggalkan kami team dengan beberapa monumen ilmu tersebut. Kami meeting, kami buat design, kami buat visual yang betul, target yang betul betul, avatar yang betul, mesej yang betul. Subhanallah, Tuan Haji Fahdi, sampai peringkat kami terpaksa stop pendaftaran kerana terlalu ramai orang yang faham dan ingin jadi ejen hartanah. Yelah, kita limited. Dewan kita boleh buat 100. Kali itu dapat daftar dekat 300. Kita kata oh. kena stop ni, kena stop ni, bahaya ni kata. Right. Ah so itulah bagaimana dengan ialah tuan-tuan dan puan kita faham somehow sebagai usahawan kita rasakan yang uh, berguru ni kena bayar pula alamak tak apalah kita dalam modal ni kita try lah buat sendiri uh, abang tak kan modal buat sendiri kesilapan tu kita tak puasan sebenarnya lagi mahal yurannya daripada kita bayar seorang guru yang boleh guide consult dan juga guide kita dengan baik supaya capai apa yang kita nak ya yeah. tapi anyway tuan-tuan uh, Uh, Tuan Iman kata tadi, nak belajar kena bayar. Betul tak? Ya, betul. Tapi ada satu berita baik untuk semua orang. Berapa orang wow. kalau saya taja untuk anda belajar selama dua hari. Pada 26 dan 27 November di SACC Isya Alam pagi sampai petang. Dua hari full bersama hampir 3,000 orang. Berapa orang nak kalau saya bagi tajaan? Cuba komen kat bawah hari Ah. Angkat tangan ke apa ni? Nak angkat tangan <laughs> angkat angkat. Ada, <laughs> Yang lain tu kena komen lah Saya nak menaja. Cuma Cuma Anda perlu memohon Saya tak nak bagi free-free Kau ingat nak free ke? Uh, maksudnya dia, Kita perlukan komitmen Siapa yang nak Kita nak komitmen Saya perlukan komitmen Okay Alright saya akan bagi And in fact Dan saya akan bagi buku ni Secara percuma juga Buku oh. Sales Fund Evolution Macam mana nak letupkan Jualan ni Saya nak bagi free juga uh, Kepada anda yang um, Memohon eh saya, Dah lah kita nak bagi Tiket free uh, Dia panggil tiket tajaan Tetapi tiket tajaan ni Bukan untuk semua orang Saya takkan bagi Tiket tajaan ni Untuk semua orang Saya hanya per, uh, Peringkat awal saya, Anda perlu memohon Terlebih dahulu bila anda memohon, barulah saya akan go through. Tim saya akan go through satu persatu. Jika anda layak, maka anda akan terima mesej daripada tim saya untuk hadir pada 26 dan 27 November bersama dengan Himpunan Usahawan Satu Malaysia di SACC Shah Alam selama dua hari bersama insya Allah 3,000 orang. Okay? Alright? So macam mana nak memohon? Ha, macam mana nak memohon? Anda boleh uh, pergi ke www.himpunanusahawan.com Alright? Ha, ah, anda boleh pergi. Cuba komen uh, dekat bawah link tu dulu. www.himpunanusahawan.com Situ tempat memohon. Belum tentu anda diterima eh. Saya nak bagi tiket sajaan pun saya perlukan anda, komitmen anda. Anda isi dulu borang kat situ dan anda akan menerima message daripada Team Fun Evo layak atau tidak. Okay, alright. Anda boleh pergi ke www.himpunanusahawan.com Maybe boleh tulis the link kat bawah. Mungkin ada orang tak boleh capture ke dia boleh ni kan. Uh, macam mana nak eja himpunan lah. Mungkin ada orang yang macam tu kan. Uh, InsyaAllah. Baik, Tereman kita sambung balik kita punya topik. InsyaAllah. Alright, so kita uh, bila kita bicara soal Uh, tadi macam tadi kalori terbakar saya suka sungguh lah Tuan Iman sebut itu. Memang saya gelak sampai sampai kan hari itu saya balik Kelantan bawa kereta. Sampai bawa kereta pun saya masih terngiang-ngiang. Bakar saya cakap bakar kalori Tuan Iman kata bakar kalori, vitamin, apa lagi? Zat besi, kalsium, kalsium kolesterol semua hilang. <laughs> itu pun tak faham-faham juga. Habis dah. <laughs> itu antara perubahan yang Tuan Iman buat. Betul tak? Boleh tak share? Betul, betul. Semua. Daripada seminar, apa daripada bos, daripada REN, apa REN, apa untuk REN tu? Training REN ke apa yeah. benda tu? Yeah. Ya, Seminar Kerjaya REN. Seminar Kerjaya REN. Tuan Erman tukar tajuk dia tu kepada satu tajuk yang bombastik. Ha, ni semua orang saya nak anda dengar. Anda rate. Tajuk ni punya rating. Satu sampai lima. Satu ni okey lah. Lima ni fantastic. Cuba Tuan Rahman bagi nama baru kepada that program. Nama salah satu yang hit eh Tuan Fadi eh. Kalau kata headline tu banyak yang hit. Kita satu kempen, satu program kalau kata BOP, Business Day Preview, Recruitment kita buat tu, kita buat sampai sembilan kempen. Antara saya boleh sharekan headline pada malam ni, cuba dengar betul-betul eh. Semina jana lima angka pendapatan sebulan tanpa perlu keluar rumah. Haa. Mudah tak nak faham. Mana anda rasa okey seminar bos <guruh> dengan seminar jana pendapatan lima angka tanpa perlu keluar rumah? Mm. Aa, mana satu? Walaupun panjang nama dia, tapi mana satu yang satu nama seminar bos ni mm. yang, yang lama? Yang ni adalah seminar jana pendapatan lima angka tanpa keluar daripada rumah. Okay, mana hmm. satu anda rasa macam, eh okeylah. Definitely kalau saya, saya akan pilih nombor dua. Ya. Yeah. Yang kedua Tuan rahsia suri rumah jana lima angka pendapatan sebulan tanpa kerja sepenuh masa. There you go. There you hmm. go. Kan? So bila kita dengar tu, tajuk macam tu, kita tak bakar kalori kita save vitamin kita zat besi kita masih dalam storage kalsium kita masih lagi ada dalam tulang-tulang kita Maka tulang kita kuat dan kolesterol masih ada dekat situ hopefully tak sangat <laughs> so itulah contoh eh tuan-tuan puan-puan semua eh para usahawan sekalian antara monumen ilmu yang Tuan Fadi bila dia dengar kami punya headline, dia terus bagi formula headline. Dia tak adalah bagi ayat yang saya bagi tadi. Okey Tuan Aiman, formula headline ada tiga, ada empat. Cuba Tuan Aiman olah dan juga creatively bermain di antara tiga ke empat ni. Contohlah Tuan Fadi eh, kalau boleh saya share. Eh, iaitu salah satu favourite iaitu rahsia tanpa. Rahsia tanpa. Saya kata kenapa formula ni padu? Kenapa experimental? Formula ini bakal boleh mengundang ramai rekrutmen. Tuan Aiman cuba fikir macam ni. Rahsia kurus tanpa perlu diet. Siapa nak ibu e tu? Contohlah kita katakan rahsia kurus Ramai orang ada impian tapi tak nak kerja kuat. Ha, so Tuan Eman cuba cubalah tu dalam bentuk rekrutmen Tuan Iman. So saya gunakanlah formula tersebut. Ha, ni nak cerita shortcut-shortcut -sh shortcut ni daripada saya duk cuba buat headline. Dan kita buat headline dah salah Tuan Fadi. Kita siap spend percaya pada headline tersebut. Beribu-ribu ringgit habis. Punyalah. <laughs> dalam orang daftar adalah Tuan Fadi. Oh kalau tak ada orang daftar. Orang tu daftar siap salah faham. Dia masuk dengar kita punya sharing tu lah ha, saya ingatkan ada peluang perniagaan yang saya boleh invest. Oh bukan tuan kita buat recruitment. Dah lah orang habis kalori nak daftar. Orang yang dah kurus dah habis kalori daftar silap. Ah ha, itu best. Itu fantastik tuan-tuan puan. Usahawan macam ni yang kita cari. So bila saya buat tukar kepada formula proven yang mana Tuan Fahdi saya kata tersebut, Masya Allah jadi tim duduk jadi seronok pula try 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 tukar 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 semua. Dan kami jelas siapa yang patut ada. Dia bukan someone one Tom Dick and Harry tiba-tiba hadir tak tahu hujung panggilan tak ada. Even Tuan Fahdi saya boleh kata keberkesanan headline tersebut yang isi borang 80% tepat jadi kan, contoh saya nak suruh rumah yang memang nak bantu suami cari pendapatan tambahan betul 80% yang datang tu faham dia akan datang dia akan dengar tentang potensi dia sebagai ejen tanah. Ah, dia bukan datang masuk lah saya salah faham lah saya ingat saya kena buat apa part time cleaner ah, tak ada tak ada tak ada, tak ada bunyi dah hmm. Betul kan? mm. tak, kan? macam mana pun nah, even Tuan Fadi walaupun dia tak dapat hadir pada hari sharing recruitment tersebut dia still berada dalam kolam the moment kita buat training lepas tu ramai lagi yang datang Itu ah, tu yang jadi macam satu rantaian recruitment yang uh, never ending kita tinggal nak tambah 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 saja. so itu rahsia Tuan Herman daripada 350 orang ejen sekarang ni ada 400 eh, 4,450 orang ejen. Betul eh? Seluruh Malaysia. Alhamdulillah. Okay, maksudnya dengan salah satu strategi yang dia kena pakai adalah tukar headline. Orang kata sekarang ni zaman ni zaman orang tak tengok sangat copywriting. Orang cakap macam tu. Saya personally sangat setuju. Sebab saya pun tak baca copywriting. Tetapi orang baca headline. Orang tak baca Betul. copywriting. Orang baca headline. Ha, headline tu pun adalah part of copywriting. Sama juga hmm. macam kita tengok uh, video dekat TikTok. Kan ada headline dekat bawah tu. Kecil, cernonit je. Tapi kita nak tengok juga, nak baca juga apa benda yang dia nak sampaikan. Headline juga boleh jadi atas video. Sebab permulaan video kita tu, headline tu akan menjelaskan dan headline hmm. tu akan menyebabkan kita nak tengok lagi. Ha. Ah. <laughs> Saja nak kongsi lah Tuan Fadi. Oleh kerana terlalu padu formula Tuan Fadi, saya ada buat TikTok Tuan Tuan Puan. Ni kesan sampingan ber, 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 berkecimpung, ber, ber oh kata apa, ber, bergelumang dengan Tuan Fadi lah ni. Saya punya keberanian jadi melampau-lampau pula kan. Buat live, buat TikTok, buat Facebook, page apa semua kan. So video-video pun kami gunakan formula headline. Alamak ayah Tuan Fadi, habis viral lah video. Kita kan? Ayolah, itu tak nafikan lah. Tapi nak kata sunatullah ni betul kata. Sunatullah ni kena buat. Kan? Ya, yeah, betul. Mm uh, Kudrat Allah, Kudrat Allah akan datang lah. Allah akan gerak lah. Yang penting kita kena buat dulu. Kan? Betul. betul. Okay. Anyway, tim saya bagi tahu uh, tentang uh, permohonan untuk anda hadir ke 26 dan 27 himpunan usahawan ni make sure anda register sebab tempat is so limited. Memang kita ada 3,000 orang tapi tajaan ni saya tak taja ramai-ramai sebab tadi pun masa saya coaching uh, presiden daripada pagi lagi saya coaching. Esok pun satu hari lagi coaching uh, presiden. Uh, sorry. Esok dengan lusa ada dua hari lagi saya akan coaching dengan presiden. Rata-rata akan bawa dia punya tim ada 200 orang untuk datang uh, ke ke apa himpunan usahawan 26 dan 27. So that's why make sure register uh, apa malam ni anda boleh pergi ke www.himpunanusahawan.com right just pergi ke sana dan buat permohonan akses tiket untuk ke program himpunan tu nanti insyaallah okey tuan Iman saya nak tanya tentang belief system pula hmm uh, belief system ada orang kan kenapa dia tak capai contoh kita Okay, let's talk about Seratus ribu dulu lah. Satu bilion ni besar sangat. Ada orang kalau satu bilion ni macam nombor berapa kosong eh satu bilion ni. Ah, pun ada orang macam tu. Jadi it's too big. Dia Tuan bilion ni Tuan Fadi, dia bahasa Inggeris tau. Dalam bahasa Melayu tak ada. Tak ada perkataan bilion. Ah, pasal mungkin dia biul nak kira kot. Banyak sangat dia punya nombor tu. <laughs> Ini tak ada, tak ada. Gua je. Sorry, sorry. <laughs> ah, okay. okay. So silakan. Bilion sistem. Dia cerita seratus ribu dulu lah. Siapa dengan, hmm, boleh, boleh. dengan kita sekarang ni Anda sebagai usahawan Yang tidak pernah capai Enam angka Dalam anda punya Sepanjang hidup berniaga Ada tak? Ha, siapa yang tak pernah capai enam angka Cuba komen dekat bawah Saya nak tengok So that kita we can do something lah Right? We can do something We can like advise you guys something kan Yang mungkin guna language supaya anda faham. Guna bahasa yang layman term lah. Kalau kita cerita bahasa tinggi sangat, apa ya juga kita nak faham kan? Okay, alright. Bila kita tak pernah capai 100 ribu dan orang terdekat dengan kita, kawan-kawan kita pun tak pernah capai 100 ribu, keturunan kita pun tidak ada keturunan yang boleh dapat 100 ribu. Menyebabkan kita jadi susah nak percaya yang kita boleh buat. Berapa orang yang setuju dengan saya? Ha, tak memang setuju tak? Eh, sangat setuju tu. Sebab saya apa... ada macam-macam kisah contoh boleh ceritakan tu. Ha. Dia, so, hmm. dia macam ni lah contoh eh. Ada orang yang jumpa dengan saya. Dia kata apa? Saya tak boleh meniaga sebab keturunan saya tak ada seorang pun yang meniaga. Ha kan kan apa orang macam tu. Yeah. Saya ni keturunan saya ni keturunan um, orang kerja kerajaan. Nak kerja swasta pun jadi takut. Habis lagi nak berniaga. Pun oh, ada. Betul tak? Ha. Keturunan uh -huh. saya ni, keturunan cikgu. Ha. Jadi tak boleh kalau kita tak jadi cikgu. Ha. So dia ada that that kind of mindset. Nak berniaga tak tak boleh sebab kita tak pernah ada role model dalam kehidupan ni. Saya nak tanya Tuan Herman lah. Sebab, Tuan Herman hmm. dah capai satu like. Sekarang ni I believe team Tuan Herman pun macam eh 1 billion kita boleh capai. Sebelum ni hmm. bukan mungkin banyak sangat kosong tu. Relax dulu. Mungkin lah kan. Ini <laughs> boleh dapat 1 billion. Nak boleh tak Tuan Herman share one moment in your life Tuan Herman dapat kekuatan untuk percaya you can make like hundred thousand a month. Uh, sebab kalau kita boleh dapat satu, juta, satu ratus ribu sebulan on every hmm. kita akan buat 1.2 million a year. Uh, dan mungkin 1.2 million tu ideal punya state lah. Seratus ribu, 100 ribu. Mungkin akan ada like bulan puasa jatuh, bulan raya jatuh sikit, ada ha, orang masih bulan puasa naik. So on average dapat one million setahun. Satu juta setahun. Ha. Hmm. Ha, jadi can you share with us? Maybe hmm. that. Untuk share bahagian belief ni Tuan Fadi eh saya suka bawa beberapa simulation lah eh. Yang pertama apa yang saya believe saya faham satu prinsip apa dia tuan-tuan dan puan-puan? kapal terbang yang besar dia tidak boleh mendarat di atas lapangan yang kecil kalau kita ambil Air Taufadi, Emirates kan yang airbus dua tingkat tu yang boleh menampung 896 orang penumpang pada satu masa this is a very huge flight satu kapal terbang besar tapi dia tak boleh mendarat dekat airport yang kecil apa maksud simulation contoh ini iaitu kalau kita berper berfikiran kecil impian-impian besar tak boleh mendarat Faham? Kan kita kan hmm. ada macam-macam impian. Nak satu juta, nak dua juta. Yelah. So dia jadi hovering tu Haji. Tu pusing-pusing atas kepala kita tu. Because why? Dia tak boleh nak mendarat. Tak boleh. Dia runway tu tak cukup panjang. Kan banyak berlaku dekat airport-airport kecil sampai somehow kapal terbang besar ni nak mendarat emergency pun tak berani. Dia terpaksa pergi kepada airport terdekat yang mempunyai runway yang cukup peni hmm. ha, punya dia punya jalan aku kata apa landasan tu cukup panjang untuk kapal terbang besar nak mendarat i love this analogy because why setiap kali kita ada impian besar there's nothing wrong with the impian pasal apa orang lain semua dah mendarat elok kenapa dia tak mendarat dalam account kita kenapa tak mendarat dalam syarikat kita somehow we have to admit that lapangan minda kita masih lagi kecil ha, ini satu I love this lah. Setiap kali kalau saya rasa macam boleh ke, boleh ke kan. Saya dah nampak kapal terbang tu. Kenapa dia tak nak mendarat lagi eh? Kenapa payah sangat terpusing-pusing kan. Hari-hari duduk tengiang yang termimpi-mimpi nombor-nombor ataupun kejayaan-kejayaan tersebut. Kenapa cara berfikir kita masih lagi kecil? Satu. Yang kedua Tuan Fadi, saya suka satu research ni tau. Kalau saya boleh kongsikan eh. Research ni kata apa? Orang kata ada penyakit keturunan. Contoh eh, contoh eh, penyakit keturunan kan? Maksudnya kalau ayah dia tu ada kencing manis sebagai contoh diabetik, anak dia tu mesti kencing manis. Okey, ada satu doktor ni dia buat kajian. Dia kata bukan kerana genetik. Genetik faktor tu terlalu kecil yang menyebabkan anak dia boleh kena diabetik. Pasal apa anak dia pun boleh kerana? Kerana habit bapak dia tu turun ke anak dia. Habit? Bapak. Habit bapak dia tu turun ke anak dia. Somehow bapak dia tu kena kencing manis ataupun diabetik tu sebut. Habit bapak dia, cara minum bapak dia, lifestyle bapak dia dekat rumah, masakan dan sebagainya. Anak dia tu follow through years and years and years. Sampai kan dah kahwin keluar pada rumah pun maintain lagi habit yang sama. And somehow risiko possibility to achieve that diabetik akan dapat juga. Abang tak kan? So I love this research because why dia berkait rapat dengan habit. Yang kedua. Yang ketiga Tuan Fadi, saya pernah hadir satu kursus tau. Very fantastic kursus. Dia punya penceramah tu, speaker tu dia tengok je kat saya tau. Dia macam saya tengah tengok Tuan Fadi lah. Tengok je Tuan Fadi kan. Dia kata, nama Tuan? Nama saya Erman. Tuan, saya boleh sangka, saya boleh jangka pendapatan Tuan. Saya jadi macam, maybe dia ni ada buat research kot. Saya ejar tanah dan sebagainya. Ni cerita lama lah ni ya, Tuan Fadi. Ya? Saya kata macam mana Tuan buat? Oh, senang aja. Saya tanya tiga soalan. Oh, okey. Silakan tuan, saya nak tengok macam mana tuan berapa pendapatan saya sebulan. Yang pertama tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan, dia tanya apa? Siapakah 10 orang terrapat dalam dunia hidup tuan Herman? Soalan satu eh, tuan-tuan dan -tuan, puan kalau boleh ambil peluang salinlah eh. Ini ini akan memberi pemuka minda yang besar. Malam ni insya-Allah tuan Badi ramai akan inspired by cerita kita. Itu. Macam mana tuan, tuan Landasan kapal terbang tu jadi besar. Okay nice. So kita besarkan landasan kita. Boleh. No worry. Semua mempunyai hak. Allah bagi peluang membesarkan landasan. Allah menjadikan kita ni satu kejadian cukup fantastic. Cuma kita je ada limiting di lift tersebut. It's okay. Kenapa? Kerana si isu-isu ni. Baik. So apa dia kata soalan pertama? Tuan tolong senaraikan 10 orang yang paling rapat dalam hidup Tuan yang Tuan hari-hari jumpa, berurusan, bermiting, -ber -ber berdiskus. Saya pun start senarai. Yang kedua, yang eh, pertama, soalan pertama. Soalan kedua, wahai Tuan Erman, sila senaraikan. Sekejap, sekejap. Ja, ja. Orang tanya, ada yang tak dapat. Soalan pertama tadi, siapa 10 orang kawan dan orang yang terdekat dengan kita? Betul eh? Ha, betul. Yang biasa kita berurusan, yang kita jumpa, kejap-kejap kita call. Hello, hmm. Assalamualaikum Tuan Haji Fadi. Apa nak kan? Kalau Tuan Haji Fadi, sekali setahun saya call tak cukup. Tak layak. Tak cukup memenuhi syarat untuk masuk dalam 10 tu. Yang saya biasa call, saya biasa berusaha Kejap-kejap pergi minum dengan dia dan sebagainya lah So 10 orang ni eh, soalan yang pertama okay. Soalan yang kedua dia tanya Wahai Tuan Irman So sila senaraikan pendapatan mereka Saya pun mulalah Tidak senaraikan tahu. Senaraikan dia Betul Senaraikan 10 orang pendapatan mereka ni Okey. yelah sama hal kawan-kawan kita Bisnes partner dan sebagainya Saya boleh anggarkanlah berapa pendapatan mereka So saya pun saya anggap okey. Soalan ketiga wahai tuan Irman yang budiman, senang saja. Saya akan rumuskan pendapatan mereka, averagekan itulah pendapatan tuan Irman. Saya tu jadi subhanallah. Subhanallah. Tuan Fadi, you can sense that you feel that dia punya simulation tersebut. Yeah. Betapa pentingnya circle kita. Baru dibawa kepada hadis tersebut tuan Haji Fadi. Hmm. Baru dia bawa kepada hadis tu. Tuan-tuan puan tak perlulah saya cerita lagi dah. Kita dah tahu Rasulullah SAW bersabda, kita berkawan dengan tukang arang, kita akan dapat sikit sebanyak bau arang tersebut. Kita berkawan dengan orang tukang minyak wangi, sikit sebanyak akan dapatlah tempias minyak wangi tu pada kita. Tuan Irman tanpa perlu bagi tahu berapa Tuan Irman dah kira, adakah benar pendapatan Tuan Irman lebih kurang itu? Saya pun dengan angkat dua tangan, betul sebetul-betulnya. Siap mengaku. Tuan-tuan dan puan-puan, begitulah bagaimana tuan-tuan dan puan-puan kita ada limiting belief. Kerana apa? Belief sistem kita ni is designed banyak daripada perkara-perkara makro siapa yang kita jumpa, apa cara berfikir dia, cara dia menyelesaikan masalah, cara dia menyelesaikan satu-satu isu akan reflect pada kita. Kalau kita biasa berdamping dengan orang-orang begitu, cara berfikirkan begitu. Saya pesan selalu kepada ejen tanah, kalau kita tak ada sale, cepat-cepat cari orang ada sale. Jangan duduk dengan orang tak ada sale juga. Contoh, saya jumpa Tuan Fadi, eh Fadi kau punya sale okey tak? Oh itulah sekarang market teruk ah. Ha. Ha, ah best, ini betul. Ini orang yang aku cari. Kita akan rasa selesa dengan kegagalan tersebut. Because why? Kita duduk dengan orang-orang yang limiting belief, kegagalan, dia punya temperature-nya sama. Selesa. Yeah. Eh, sekarang makin teruk lah nak mengundi, nak politik apa semua kan. Oh yelah, dia orang yang buat sale tu nasib baik lah. Eh aku setuju lah pandangan kau ni. <laughs> so dia mengiakan alasan kita selama ni. Very dangerous. Sebab tu saya pesan pada ejen kalau rasa sendu apa semua, cepat-cepat keluar circle cari circle yang padu. Ha. So di situlah Tuan Fadi bagaimana kita eh, terdapatnya ada yang dinamakan sebagai limiting belief. Kami yeah. Tuan Fahad The moment kami join IQI 100 juta jualan Kami biasa buat dalam tempoh 3 bulan 100 juta jualan Sales eh Property eh yeah. Kami biasa Kami Kami sendiri Belief kami Biasa buat dalam tempoh 3 bulan Kami join the big international IQI family Ada satu grup ni Namanya IQI Elite Kami IQI RIT Mereka mm. buat 100 juta Satu minggu Hmm So maksudnya apa? Di atas muka bumi Allah ni nombor tersebut ada orang dah capai selama satu minggu. Jadi tak payahlah kita nak kata market teruk ke tak ada orang nak beli rumah ke sebagainya dia jual kat planet mana kami meeting. <laughs> kan 100 juta seminggu. So somehow belief kita limiting yang limit hanya 3 bulan 100 juta dah mula membentuk kepada sebulan. Apa yeah. nak kan Because why Kalau kita kata uh, Kita tak boleh buat Tak boleh Orang lain dah buat 100 juta seminggu Kenapa kita tak boleh buat So soalan kenapa Tak boleh buat Kita mula mencari Jalan penyelesaian Bukan alasan Untuk setuju Dengan kegagalan Semasa Ya yeah. Yeah. Nah, Itu yang sama Justru Saya nak tanya Sebuah soalan Pada Tuan Liman 26 dan 27 Hari bulan ni Tuan Liman boleh datang lah. Kita punya himpunan <laughs> Saya nak datang sebagai peserta tu lah, tuan Badi Oh <laughs> ya tak payah, peserta-peserta lah Tapi saya nak yang live dengan kita ni Siapa nak kalau tuan Irman datang dan anda dengar perkongsian direct dengan tuan Irman Secara live pula ha, Ni, ni live, lah. nah. maksudnya kita duduk dalam satu dewan Kita belajar sebab apa yang anda belajar sekarang ni Alhamdulillah landasan dasar dan sebagainya tapi yang Tuan Erman cakap tadi tu, kita nak realisasikan. Sekarang ni, theoretically, kita tahu yang tiga soalan tu. Sepuluh orang kita kawan, berapa income dia kan. So, kita dah tahu. Hmm. Teori. Dan kita juga pernah dengar uh, Nabi SAW kata, dengan siapa kita berkawan kan. Kalau kita berkawan dengan uh, apa tukang besi, kita dapat bau besi. Kalau kita berkawan dengan uh, penjual minyak wangi, kita pun dapat bau minyak wangi. Itu yang kita dengar. Sekarang kita nak buat satu dia panggil apa? Action. Tindakan. Kita berkumpul 26 dan 27 hari bulan ni bersama dengan para usahawan. InsyaAllah kita doa takdir Allah baik. 3,000 orang akan hadir di SACC Shah Alam. Masa tu 3,000 orang kawan baru yang ada mindset landasan boleh turun kapal terbang Emirates paling besar <laughs> Airbus paling besar apa tadi Airbus apa Emirates Airbus Airbus apa A apa A berapa tu A390 A390 yang ha, boleh something lah dia punya dia punya kod tu gitu kapal terbang umrah haji yang besar tu kan ha, so orang-orang dekat pada 26 27 hari bulan ni adalah orang yang ada sama visi, sama misi nak bangunkan diri, bisnes dan ummah. InsyaAllah. Kita akan berkumpul. Alright? Cuma anda boleh beli tiket tu. Kalau anda nak beli. Um, tetapi dekat live ini sahaja. Waktu live ini sahaja. Yang dengan Tuan Erman ni. Saya nak bagi tiket tajaan. Alright? Wah. Saya nak bagi tiket tajaan. Waktu live ini sahaja. Eh? Maksudnya lepas ni tak payah tanya lah atau apa di boleh tak saya nak dapat no, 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 no masa live ini saja maksudnya apa semua orang boleh memohon semua orang boleh memohon untuk tiket tajaan anda boleh pergi ke www.himpunanusahawan.com right himpunanusahawan.com right anda boleh pergi ke situ isi form di sana right mohon dulu Tim Farnivo akan jemput anda. Kalau anda layak. dan make sure kalau anda layak tu. Jangan tolak lagi tiket tersebut. Why? Sebab hak yang orang lain patut dapat. Kami dah bagi pada anda. So you need to come pada 26 dan 27 uh, November. Ada lebih kurang 20 hari lebih lagi insyaAllah. Okay Tuan Iman. Kita dah bersiaran hampir satu jam ni. Nah. Satu jam dah kita bersiaran. Kita, kita seimbang memang Tuan Irman memang suka sembang kan. Eh? Tak, seronok berkongsi. Terunuk. Kita ada peluang macam ni kan. Tuan Fahdi jemput. So, ada ramai usahawan yang hadir. Kita tak tahu Tuan Fahdi. Saya selalu believe begitulah. Nampak? Believe kan? Saya believe setiap peluang saya ada bercakap dengan ejen apa semua, saya akan bagi satu perkongsian yang super padu sama ada saya berjaya mengubah mindset ataupun skill set dia. Hmm, mindset. Ha, ni. Skill set. Ya, kita nak berjaya ni tuan-tuan-puan, kita ada tiga set yang kita kena tengok. Ha, mindset. Please, tiga set. Mindset. Skill set. Tool set. Okey, mengikut kajian, tiga set ni adalah ramuan uh, sumbangan penting kepada kejayaan. Percentage paling tinggi tuan Fahdi yang menyumbang kepada kejayaan iaitu 80% datang daripada mindset. 15% datang daripada skill. Okey, saya saya tulis, saya tulis. Saya pun belajar juga. Alamak. Mindset, Mindset 80%. Skill. Ha, dia macam tiga circle. Dia panggil bu... dia panggil kajian tu the three circle of success. Oh, three circle eh. Ha, dia saling berkait tiga tu. Hmm, okay. Mindset, skill set dan juga tool set. Okay. So setiap kali saya jumpa sesiapa saya akan cek yang mana dia tengah lacking sekarang ni. Okay. So sumbangan kepada kejayaan mindset 80%. Okay. Skill set, skill melakukan perkara tu lah. Tak kira lah bisnes apa-apa semua kena ada skill, proses, teknik. Itu sumbangan pada kejayaan tersebut 15%. 15% skill set. Ya. Yeah. Yang okay. terakhir tool set 5%. Okay. Alright. Kan? Alright. Tool, set. Two set ni apa tu Abadi? Contohnya kena ada kamera, kena ada gimbal, okay. kena ada komputer, iPad. Kan orang ingat macam oh ada iPad lepas ni berjaya lah aku. Tak ada, tak ada. Kalau mindset hancur, iPad tu diguna buat buat main Mobile Legends. Mana? Betul, betul, betul. Beli iPhone 14 Pro Max. Harga RM8,000. <laughs> Ujung yang dia punya dia. Kalau, kalau Kalau iPhone Pro tu Kalau buat live punya cantik Apa semua kan Kenapa dia still Tak berani tekan buat live Sedangkan dia seorang usahawan Apa <laughs> ha, Pasal mindset dia tu Tak berada Di tempat yang betul Abang tak boleh nampak <laughs> Tuan Abang Di mana kita lacking tu Betul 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 Betul, betul. betul hmm. lah Ada orang kata apa Nak berjaya Kena Ada Tools yang mahal, -mahal. Baru boleh berjaya Dia ada Apa dia panggil Um kalau uh, dipanggil apa laptop nak kena ada macbook uh, baru boleh berjaya nak apa nak tulis kena ada ipad mana ipad uh, lah. contoh nak kena ada ipad kena ada pen ni baru style rupanya semua tu 5% ya yeah? Hmm, habis. Kajian The Three Circle of Success. Tuan Haji, saya buat satu contoh kepada Eja Tanah lah eh, bidang saya kan. Okey. Contoh eh, skill set ni tak ada benda magic tuan-tuan dan -tuan, puan. Skill set. Kena buat branding, kena buat marketing, kena buat sales process. Tak ada apa kalau nak dengar Tuan Iman. Macam mana Tuan Iman jual bangunan juta-juta apa semua. Saya pun start cerita. Saya dengar Tuan Iman tak ada benda pelik pun. Sama macam saya buat je pun. Apa nak? Skill set tu. Somehow kita kena belajar. Tapi somehow dia punya contribution. So ada orang katakan tu Aiman, saya kalau ada kamera DSLR kan, oh memang cantik lah gambar-gambar. Member pun beli. Lala member tu bilik, bilik, tu bilik, bilik, nak start ambil gambar. Sabarlah tu Aiman ni bulan 11, saya nak start fresh bulan 1. Ah ha, cantik. Cantik, cantik, cantik. So bila saya start tackle mindset tu Haji eh, cerita pasal kenapa nak jadi perniagaan tanah, ramai orang luar sana memerlukan bantuan kita kan orang tak reti nak beli rumah, tak reti nak jawab apa kan? tak dia rasa tenang, dia rasa sejuk, dia rasa garang. Kan Tuan Haji Dengan hanya bawa handphone je Dia boleh buat komision yep. Maksud saya apa Orang kata kena ada Akaun property guru Yang mahal-mahal apa semua Saya telah buktikan Ada orang tak ada kredit pun Nak buat iklan Dia buat iklan dekat marketplace Facebook marketplace kan free Dia hari-hari yep. Dia masukkan Masukkan masuk Tak kiralah Orang marah ke apa semua Dia masukkan Dia buat komisen Satu bulan tersebut RM60,000 You hey, go Kekuatan mindset Kekuatan mindset everything yeah. kita punya sebab uh, Allah kata aku mengikut sangkaan hamba ku kan. Semua mindset lah tu. Kalau kita sangka baik dapat baik, kita sangka buruk pun dapat buruk. Ha, uh, so yeah. nak ceritanya adalah apa yang kita fikir itu semua betul. Kalau kita rasa kita fikir kita boleh maka kita boleh. Kalau kita rasa kita tak boleh maka kita tak boleh. Dua-dua betul. Yeah. Allah kata aku mengikut sangkaan <laughs> hamba ku. Sebab mind, yeah, everything ditentukan oleh mindset kita every semua ditentukan oleh mindset kita. Saya, saya Bila Tuan Haji to... sebut pepatah tu Tuan Haji, macam mana? Bila Tuan Haji sebut pepatah tu, saya seronok untuk sambut pepatah tu dengan pepatah daripada Henry Ford. Oh, ini lain macam. Ford mancat. lah, dia kata kan? Huh. Sekiranya anda fikir anda boleh buat, anda betul. Sekiranya anda fikir anda tak boleh buat, anda juga betul. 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 <tut> <tut> So maksudnya dua-dua betul lah. Dua -dua. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita nak apa? Nak choose yang mana? Bagi saya, yeah. saya pegang satu prinsip lah tuan mana. Eh. Ini pun saya share kepada student-student kita. Alhamdulillah. Kita buat mati, kita tak buat pun mati juga. Kita buat bodoh-bodoh, main-main, mati. Kita buat sungguh-sungguh, kau-kau, hentak, henyak, luar biasa, mati jugalah sekali. Dia buat apalah, kita banyak fikir sangat. Baik buat daripada fikir. Ada orang dia buat macam ni tau. Dia fikir nak buat live ni 10 tahun tak buat-buat. 10 tahun tau. Daripada iPhone apa dia beli hari tu, sampai sekarang dah berapa iPhone dia tukar, tak buat-buat lagi live-nya. Kan. <laughs> ujungnya mati. Dok fikir, fikir, fikir mati. Ya. Yeah. Itu buat mati juga. Tapi yang ni mati dalam keadaan buat, yang ni mati dalam keadaan tak buat. So mati yang mana yang kita pilih. Minta. Ya, saya jumpa dengan Alhamdulillah takdir Allah baik lah kan. Saya jumpa dengan ramai orang lah. Saya bukan, ada orang dia jumpa dalam keadaan dia pergi mengetik, dia jumpa, dia just networking. Tapi Alhamdulillah takdir Allah saya jumpa orang ni untuk business majority dia. Jadi saya nampak kadang-kadang kenapa bisnes dia ada potensi, potensi, potensi uh, huge potential. Kenapa dia, dia, tak pergi? Dia bukan isu bisnes tu. Dia isu orang yang bawa bisnes tu. Itu je. Dia bukan isu bisnes tapi isu siapa yang bawa bisnes tu. Hmm. Kalau orang tu betul, insyaAllah mindset dia betul, skill set dia tepat, tool set dia ada, insyaAllah. Hmm. Ada orang dipanggil apa tak? saya perlukan office yang luar biasa baru saya boleh berjaya palu otak dia. Ada orang tepi jalan je boleh berjaya. Ha, ni dipanggil apa? Tool set tu. Five cent je. Iya. Yeah. Betul. Yeah. Yeah. That's why kita kena belajar himpunan uh, usahawan dua hari tu. Evolusi yeah. tu kita buat sebab apa? Sebab kita nak betulkan dekat sini dulu. Ada dua hari tu. Hari pertama adalah untuk perbetulkan kita punya mind setting. Kemudian hari kedua baru kita bicara soal bisnes. Ha, sebab tu kita, saya, buat that program saya rasa for the, before covid lagi kita buat lah dah masuk tahun ketiga dah kita buat ha, dan kita nampak impact dia luar biasa bila kita betulkan 80% kadar kejayaan dalam hidup kita ni insyaAllah kita nah, nak betul. kita kena betulkan mindset kita betul tak kalau ha, kita kita nak beramal, kita nak betulkan iman kita kalau kita tak ada mindset yang betul kan. Ya? Payah hmm. kita. Sebab tu saya pernah tanya guru saya, dia, saya tanya apa benda paling mahal. Cikgu saya kata benda paling mahal dalam dunia adalah iman. Tak ada dah benda lain. Dan kalau kita nak dapatkan benda yang paling mahal, paling mahal ni susah lah. Dia tak ada jalan mudah. Dia kena mujahadah, kena susah payah. Baru dapat iman tu. Uh, itu uh, insya Allah. Okay, so um, saya rasa kita dah 9.48. Alright. Saya just nak bagi, uh, maybe Tuan Irman bagi last uh, Maybe sharing sikit Before kita habiskan Kita punya sharing Saya tahu Tuan Aiman Ada banyak lagi benda Kalau saya tanya soalan Mesti banyak lagi yang nak keluar Right Saya pun excited untuk Apa panggil Tanya soalan, soalan lagi Tapi uh, I believe that Kita bagi uh, Simpan Untuk Bukanlah simpan as if Kita nak simpan ilmu Tak Kita kalau boleh Kita nak deliver all ilmu Right Cuma kita nak Biar 26 dan 27 hari bulan tu Kita share lagi banyak live tak, no distraction tak ada gangguan kita duduk am dewan salin segala benda yang kita boleh kiri kanan depan belakang tu ada sahabat-sahabat kita yang nak berjaya insyaallah dua hari kita hentak henyak lawan segala perkara yang menyebabkan kita dah uh, tak berjaya so far ni kita nak move forward tahun 2023 ni jadi tahun yang luar biasa insyaallah so zaman last maybe like bagi motivation ke whatsoever, kata-kata semangat ke sahabat-sahabat kita yang sedang live dengan kita ni insya-Allah. Ni kalau pepatah kata semangat tu banyaklah Tu Haji eh. <laughs> Satulah, satu satu antaranya yang saya suka Tu Haji sebut tadi yang memberikan membuka gedung kejayaan saya. Kejayaan ada dalam gedung tu. Semua orang ada. Wallahi Allah memberi peluang semua orang untuk berjaya. So antaranya adalah Satunya Tuan Haji sebut tadi Tuan Aiman kena banyak buat live Supaya ada branding Orang kenal Orang nak beli rumah ni Kena orang percaya Orang tengok Suka pun semua So Tuan Haji saya segala Saya takut buka-buka Saya bagi salam dekat 10 minit Tak ada orang masuk Saya bagi salam Jawab balik kata <laughs> So that's why Tuan Haji padi bagi apa Tuan Aiman Tuan Aiman buat pun Tuan Aiman mati Tuan Aiman tak buat pun mati Baik mati dalam keadaan buat Okay terus Dia unleash Dia buka gedung tersebut Saya Alhamdulillah Setakat ini Kalau dekat Facebook saya itu ni hasil daripada banyak buat live dan sebagainya setakat ni dah dekat 42,000 orang dah follower yang somehow seronok kita dapat tau message-message minta untuk buat live tolonglah tuan buat live share lah lagi kan oh jadi all best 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 tapi mula-mula memang -mula, begitu lah tuan tadi bukan boleh assalamualaikum ah, Waalaikumsalam ikut okey top cukup <laughs> okey tuan-tuan puan saya suka nak tinggalkan tuan-tuan puan dengan tiga abjad ni okay. tiga abjad ni bakal mengubah landscape kejayaan tuan-tuan puan Hidup kita ni tuan-tuan puan akhirnya dia tertakluk dia berakhir dengan tiga abjad ni. Semua eh, semua manusia akan berada dalam tiga abjad ni iaitu B, C dan juga D. B, senang je nak ingat. E, D. B, mudah. B, C, D. Okey, senang nak ingat eh tuan-tuan puan eh. Okay. Which is semua ini B, C, D ni yang membezakan kejayaan kita. Kenapa saya dengan Tuan Fadi sebagai contoh di dalam kelas yang sama, Tok Guru yang sama, market yang sama. Kenapa dia lebih berjaya pada saya bila keluar kelas? Kenapa saya kurang berjaya? Kenapa masih ada lagi pelajar duduk dalam kelas selepas berbulan-bulan? Ha, nah, macam itulah nak bagi tahu. Kerana tiga abjad ni. Yang pertama B, semua orang bermula dengan B iaitu birth. Semua Ber dilahir birth, kelahiran. Kelahiran. Ya. Yeah semua dilahirkan oleh seorang ibu yang paling solehah dalam dunia ini. Kalau kita tanya, siapa orang paling solehah dalam hidup anda? Senang, tak payah 2-3 saat fikir. Kita akan jawab, nama ibu kita, B. Semua orang akan berakhir dengan D. D ni apa? Iaitu death. Wajib. Semua orang satu hari nanti, tarikhnya tak tahu bila. Kalau tahu, lagi nervous dibuatnya. So, kita tak tahu satu hari nanti, kita akan menghadapinya apa yang dinamakan sebagai death. Ini lumrah kehidupan. Namun Allah Ta'ala hadir, Allah Ta'ala adil dan dia memberi ruang hadirkan pada kita setiap hari C. Apa itu C? Choices that we make. Allah bagi peluang kita buat pilihan the moment Allah kembalikan nyawa balik dalam bejasat kita kita tidur ni kan separuh mati. Kita nyawa kita dah terbang, mimpi apa semua dah sampai kat Portugal apa semua kan. Portugal. Tapi bila Allah kembalikan kembali pada jasad kita, kita buka je mata sikit tu dah kena start buat pilihan. Nak bangun ke atau nak tekan button senus? Yeah. Ya. So pilihan demi pilihan demi pilihan sampai kita tidur balik. Begitulah kitaran setiap hari sampai kita bertemu di. So apa pilihan yang kita buat itu adalah pilihan yang kita buat orang sekeliling tak boleh paksa hanya boleh mempengaruhi tapi kita yang decide what is the see the best for that particular moment for that particular time. Tuan-tuan perempuan berada pada situasi C pada malam ini dengan menghadiri live saya bersama Tuan Fahdi. So what is your choice? Tuan-tuan perempuan kata tak apalah. Biarlah dulu tahun depan lah kot. Aku tak buat keputusan lagi. Jawapannya tidak. Kita tengah buat keputusan. Apa keputusan kita? Kita tangguh dahulu. Which yeah. is okay. Tangguh ni kawan baik dia apa? Kejayaan pun tangguh. Yeah. Kalau tuan-tuan nak kejayaan cepat. Maka kita punya C. Kena cepat buat keputusan. Dan cepat bertindak. Okay. So itulah monumen ilmu terakhir. Yang saya boleh tinggalkan. Harapan. Orang semoga tak boleh paksa. Mereka hanya boleh mempengaruhi. Yang buat keputusan tu kita. Lain oh. eh, macam. Ya, ya ah. lah, sama tuan padi kita salahkan orang tu. Contohlah kan. Kita nak buat bisnes ni, kita tanya mak kita. Mak kita tak suruh so buat bisnes lah. Payuh lah ni kata. Kita pun tak buat dan kita salahkan mak kita. <laughs> Dia hanya pengaruhi sahaja Relax, kita yang buat keputusan Ya, yeah. ya, yeah. insyaAllah Alright, kita hampir satu jam setengah Kita bersiaran Alhamdulillah, hopefully anda dapat Something pada malam ini Dapat something tak? InsyaAllah So, uh, hopefully kita boleh Jumpa di uh, Himpunan Usahawan pada 26 Dan 27 hari bulan ni Saya insyaAllah mungkin kita akan uh, Minta lagi Tuan Irman Untuk share lagi poin-poin Uh, mungkin malam ni B, C, D. Mungkin E, F, G tak ada lagi ni. <laughs> InsyaAllah eh. Alright. So thank you so much. Tuan Aziz, just nak beritahu tuan-tuan puan kalau tak puas nak dengar saya sharing apa semua boleh pergi kat TikTok saya Tuan Aziz. ah, okay. Eh, ini semua penangan ni bergelumang okay. dengan Tuan Aziz sampai saya buat TikTok Herman <laughs> Taib senang. Saya okay. punya TikTok Herman Taib. InsyaAllah. Thank you so much uh, Tuan Aiman sebab bersama dengan kita malam ni. Alright hopefully kita boleh jumpa pada 26 dan 27 Hari bulan ni insyaallah insyaallah. Alright so thank you so much guys yang live uh, dengan saya dengan tuan Ehman uh, hopefully kita semua anda semua dapat belajar something uh, dan make sure habis saja live ni anda terus pergi ke himpunanusahawan.com terus pergi ke situ www.himpunanusahawan.com sama ada uh, anda pergi ke Uh, guna Chrome, Google Chrome ke atau Safari ke uh, tak ada masalah, right? Dan anda boleh uh, register di sana dan insya Allah tim saya akan kontak anda. Adakah permohonan anda berjaya esok hari? Insya Allah dengan izin Allah. So make sure anda buat sekarang sebelum uh, habis live ni ataupun right after live ni habis and then selepas tu kita akan tutup this offer hanya ketika live ini saja. Thank you so much. Thank you kepada Tuan Herman sebab live dengan kita. Saya mohon maaf dari hujung rambut hingga hujung kaki kalau ada silap salah. Uh, saya doakan anda dimurahkan rezeki semurah-murahnya, dipermudahkan urusan oleh Allah SWT uh, mudahnya insyaAllah. Okay anyway saya just nak bagi tahu. Atim uh, saya ada bagi tahu sekejap. Um, esok ada lagi. Oh esok ada lagi rupanya. Ah, untuk makluman semua, esok ada lagi kita akan belajar dengan tycoon import barang china. Ah. Ah esok akan bersama dengan Puan Lihi. Ah, so anda kami sama insyaallah 8.30 malam juga dengan saya so make sure anda stay tune 8.30 makan cepat, cepat dengan family anda insyaallah. Alright, mungkin ah, tuan Herman boleh ah, leave dulu insyaallah. Macam ni saya nak buat ni pun saya tak tahu. Saya hmm. saya nak leave daripada tadi ni tapi menghormati tuan guru saya senyum aja tunggu kata bagi signal. <laughs> Man. Saya nak masuk live tuan badi, nak tengok tuan badi punya live kata. Ah, maybe Sekejap eh. Saya berso dulu eh. Okey, nah, tuan-tuan puan, untuk best para usahawan sekalian, boleh follow saya Erman Taib dekat TikTok, Facebook page semua Erman Taib. Senang nak cari kat situ. Kalau ada soalan dan sebagainya nak minta saya buat video pun, insya-Allah boleh. Thank you very much tuan Haji Badi kerana sudi menjemput saya dalam live sharing pada malam ini. Assalamualaikum. Stay Assalamualaikum <laughs> Waalaikumsalam macam <laughs> mana? Okey, right. okay, Alhamdulillah, uh, tu lah dia Tuan Irman memang energi dia lain macam Alhamdulillah Okey, so uh, for you guys, insyaAllah kita akan buat this program uh, 8.30 malam, kita akan keep on buat Supaya anda dapat uh, knowledge, walaupun it's free Tapi saya yakin dan saya percaya akan ada impact untuk usahawan-usahawan kita akan ada impact untuk, kalau bukan sekarang pun, tahun depan, kalau bukan tahun depan pun, 5-10 tahun ke depan anda akan dapat, akan ada impact dia. Dan moga-moga yang ni akan jadi asbab uh, saya, Team Funny Evo, insyaAllah jadi asbab bila mana kita nak masuk syurga nanti. Kita buat ni tuan-puan sebab kita tahu kita mati itu je, sebab tu kita buat. Saya ada pilihan kalau kalau saya nak memilih lah. Saya boleh tidur dekat rumah sekarang, saya boleh. Sebab pukul 9 adalah masa saya dah tidur lah. Biasanya 9, pukul 9 saya dah tidur. 8.30 saya dah, lepas isyak saya akan start uh, prepare untuk tidur lah. Uh, dengan anak-anak kalau dekat rumah kan. Um, dan biasanya saya akan cuba, Alhamdulillah, insyaAllah bangun seawal yang boleh. Uh, tapi untuk anda, I believe that there's someone, somewhere somehow akan ada kehidupan yang akan berubah daripada sharing ni walaupun very simple life akan ada orang yang akan berubah kehidupan dia so kita akan kita buat juga Team Evo buat in fact saya nampak live saya, saya ni dekat belakang saya ni ada team Tiffany yang sedang keep on communicate dengan saya apa yang perlu saya buat maybe ada tertinggal ke apa kan alhamdulillah hopefully you guys learn something malam esok team saya arrange untuk anda bersama dengan seorang lagi student kita belajar tentang macam mana ha, ni tycoon import barang China ha, China daripada China malam esok 8.30 malam insyaallah sebab ini perjuangan kami dekat Fanivo we want to give the best for you guys we want to give the best untuk usahawan real case study real step by step um, real story untuk anda secara live. Okay? InsyaAllah dengan izin Allah. Right, so make sure um, anda register ke himpunan uh, usahawan insyaAllah. Uh, 26 dan 27 hari bulan ni, insyaAllah kita jumpa yang ni secara live di media sosial, dekat TikTok, dekat Facebook dan sebagainya. Saya nak sangat jumpa anda di dalam Dewan Besar bersama dengan orang-orang yang nak berjaya dalam kehidupan mereka insya-Allah. Saya yakin dan saya kita buat program 26 dan 27 bulan ni kita Fun Evo kita sedang usahakan insya-Allah akan ada jiwa-jiwa yang berubah. Ada banyak case study yang luar biasa yang saya dapat daripada program-program tu. Kadang kita rasa um apa yang kami buat perjuangan yang kami buat ni kadang-kadang mungkin uh, impact dia setakat ni tak adalah uh, Dia dipanggil apa walaupun kita dah habis banyak untuk bantu usahawan, kita bagi energi, tim bagi energi tapi kepuasan sebenar yang kami dapat adalah bila ada perubahan yang berlaku kepada diri usahawan. Bila kita tengok usahawan ni, dia bukan bila saya sebut diri usahawan ni, saya bercakap kepada anda. Bukan saja kepada anda sebenarnya tuan-puan. Dia, dia, dia panggil anda dan keturunan anda. Usahawan dan keturunan-keturunan mereka. Sedang Kita bagi impak yang tu. Kita sedang bagi impact bukan saja orang persorangan. Saya buat live ni, insyaAllah tim Fanivo usahakan. Bukan saya je eh. Tim Fanivo yang usaha kat belakang ni. Diorang siang malam, pagi petang siang malam. Daripada sepatutnya mereka dah rehat. This is the, dipanggil apa? Uh, luar daripada waktu kerja. Masih lagi communicate dalam grup Just for the sake untuk bantu anda. Sebenarnya bukan bantu usahawan je. Kita sedang bantu keturunan-keturunan yang akan lahir daripada usahawan-usahawan ni. -usahawan. Saya pernah dipesan oleh guru saya. Saya kata dia kata, "Fadi teruskan apa yang tuan buat." Saya kata, "Tuan, saya bagi orang lainlah buat apa yang kami sedang buat ni." Dia kata, "Tuan boleh buat. Tuan boleh bagi pada orang lain buat apa yang tuan buat." Maksudnya, tuan jaga je kehidupan diri kita. Diri tuan dia kata. Ini guru saya kata. Tuan boleh jaga kehidupan tuan, anak tuan. Tapi kalau tuan tak buat kerja ini, maksudnya Faniver tak buat kerja yang kami sedang buat, bantu perjuangan kami nak bantu usahawan ni. Tuan boleh kontrol anak tuan, dia kata. Ni guru saya pesan kepada saya, tuan boleh kontrol anak tuan. Maksudnya saya boleh kontrol anak saya kahwin dengan siapa, saya boleh kontrol dengan siapa dia berkawan. Tapi kalau tuan boleh kawal kontrol anak tuan, tuan tak boleh kontrol cucu tuan, keturunan tuan. Dengan siapa dia kawan? Mungkin tuan boleh kata kepada anak kita kawan dengan orang baik, kita tak boleh kontrol cucu kita. Kawan dengan orang baik-baik. Atau mungkin kita boleh kontrol cucu kita. Eh, cucu aku kawan dengan orang yang baik. Sebab apa? Mungkin masa tu kita masih hidup, kita boleh kontrol cucu kita. Tapi kita tak boleh nak kontrol cicit kita nanti. Saya fikir balik saya kata, eh betul lah, saya tak boleh kontrol cicit saya dia kawan dengan siapa, dia kahwin dengan siapa. Adakah cucu cicit saya keturunan saya akan kahwin dengan orang baik-baik. Saya tak boleh kontrol, tapi guru saya kata you boleh kontrol. Saya pun tanya, saya pun fikir, macam mana saya nak kontrol keturunan dengan you juga jaga keturunan orang lain supaya keturunan orang lain jadi keturunan yang baik. Barulah kemungkinan besar anak cucu cicit keturunan saya, keturunan anda akan ada keturunan yang baik-baik. Saudara dan puan yang kami buat ni adalah untuk bantu anda dan basically kita sedang bantu anak, cucu, cicit, keturunan, keturunan kita. Insya Allah. Right, hopefully anda sambut tangan kami. Right, dan kita buat yang terbaik untuk diri kita, keluarga kita dan untuk ummah. Insya Allah, Insya Allah. Kita jumpa pada malam esok 8.30 malam, okay? Dan uh, hopefully kita boleh jumpa pada 26 dan 27. November ini di Himpunan Usahawan Satu Malaysia Evolusi di SACC Shah So make sure anda pergi ke himpunanusahawan.com register untuk tiket tajaan sekarang. Thank you so much guys. Saya mohon maaf hujung rambut hingga hujung kaki. Kalau disilap dan salah, saya doakan anda dimurahkan rezeki semudah-mudahnya dipermudahkan urusan oleh Allah SWT semudah-mudahnya. Hari ini adalah perjuangan, esok adalah pengharapan, lusa adalah kemenangan kita semua insya Allah. Jumpa anda di angkasa kerjaan. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, thank you so much.